Zag-zag. Okey. Dan seterusnya, kita ke komentar at SPM... ...yaitu yang akan membincangkan berkenaan dengan... ...Malaysia Halal Expo 2023. Dan bersama dengan saya di studio... ...yang akan membincangkan dengan lebih lanjut... ...dan penganjuran Malaysia Halal Expo 2023 ini... ...akan berlangsung pada 1 hingga 3 September 2023. Dan bersama dengan saya di sebelah saya... iaitu Haji Muhammad Sahab bin Madin... merupakan Presiden Dewan Perdagangan Islam Malaysia. Assalamualaikum, Tuan Haji. Waalaikumsalam. Apa khabar, Ya, baik. Alhamdulillah. Dan juga di, di hujung sana, saya kenalkan iaitu Datuk Haji Khairul Syahril Hamzah merupakan pengurusi penganjur Malaysia Halal Expo. Ya. Baik, kita mulakan dengan Tuan Haji dulu. Jadi, uh, Tuan Haji mungkin sebagai permulaan boleh kongsikan berkenaan dengan latar belakang Dewan Perdagangan Islam Malaysia dan juga apakah antara peranan utama? Ya, Alhamdulillah, eh, ya. ya. Sofia. Dewan Perdagangan Islam Malaysia ini telah ditubuhkan 30 tahun dan tahun ini merupakan tahun ke-30. Oh. Dan dia cukup signifikan sekali dan alhamdulillah pada tahun ini kita mengambil sempena 30 tahun penubuhan kita ini hmm. untuk menganjurkan uh, Malaysia Halal Expo dan uh, sebenarnya em um, ekon, uh, ekonomi halal ini merupakan satu agenda utama PIF sejak ditubuhkan. Hmm. Dan kalau kita lihat kesedaran halal Uh, masyarakat kita terutamanya dalam konteks kesedaran halal uh, melibatkan industri ha makanan uh -huh. ataupun kita panggil FMB ini sebenarnya telah bermula sejak uh, era 90-an uh. uh, sebelum tu kita ni kata bab halal ni dia, dia hanya sebut halal saja tapi okay. dari segi prosedur dia persijilan dia pun semua tu orang kata apa istilah sekarang ni memang kita tak ambil tak ambil kisahlah waktu uh. tu tidak di di titik beratlah. Uh. Jadi pada waktu itu 15 tahun 20 tahun dulu di peranan DPR lah untuk nak memberikan kesedaran uh. pada waktu itu. Uh -huh. Jadi pada waktu itu tu, barulah pengusaha-pengusaha ni barulah dia nak fikir tentang uh, nak mendapatkan uh, status persejilan halal untuk produk-produk dia. Yeah. Dan alhamdulillah selepas 15 20 tahun mereka mengusahakan ini jadi tahun ini merupakan showcase dia. lah. Kita nak tunjukkan pencapaian usahawan-usahawan terutamanya dikarenakan ahli-ahli DPM sendiri yang terlibat dalam perniagaan ini untuk mereka uh, mengenengahkan produk-produk mereka. Mm -hmm. uh, dia di melalui play, uh, expo malaysia halal nanti. Ooh. Mm -hmm. Ya bukan mudah eh usaha ni untuk nak yeah. hasil membuahkan hasil yang cukup baik Betul. ni untuk mendapatkan kepercayaan khususnya kepada umat Islam sendiri kan Tuan yeah. Haji. Baik a uh, jadi Datuk mungkin Datuk boleh kongsilah apa itu industri halal dan a uh, bagaimana sebenarnya ia penting dalam konteks Malaysia sendiri sebab untuk kita meyakinkan bahawa ya produk ni dan toyiban untuk kita seluruh umat Islam okey tanpa ragu-ragu kita dapat menggunakan ataupun uh, orang kata makan produk baik. tersebut. Ya. Yeah. Oh, terima kasih Sofia. Uh, pertama bila kita bercakap uh, industri halal tu mm. kita kena faham konsep industri halal itu sendiri. Ya. Yeah. So industri halal ni konsep dia ialah ini apa-apa aktiviti yang berkaitan dengan pengeluaran produk dan perkhidmatan yang mematuhi garis panduan, nilai-nilai dan prinsip halal yang telah digariskan dalam agama Islam itu sendiri. Mm -hmm. Cuma apa yang saya ingin tegas di sini, mungkin ramai di luar sana yang salah tanggap, okay. uh, ramai yang menganggap bahawa bila kita berkata industri halal, dia hanya berkisar uh, dengan sektor makanan, sedangkan industri halal itu telah disepakati di peringkat antarabangsa sangat luas, bukan hanya sektor makanan, tapi sektor pharmaceutical, kosmetik, pakaian, pelancongan, perbankan, pendidikan, malah uh, digitalisasi. Yeah. Uh, sistem itu itu juga berkaitan. Uh, suka juga saya ingin kongsikan di sini. Uh, di dunia direkodkan sekarang ni pasaran pengguna direkodkan sejumlah Amerika Dollar lebih daripada 2 trilion. Mm. Pasaran pengguna industri halal itu sendiri. Wow. Namun uh, dan daripada 2 trilion ini ya yeah. 1.27 bilion datangnya daripada sektor pemakanan sahaja. Mhm. Mm Okey dan daripada jumlah nilai ini nilai pasaran ini lima buah negara pengeksport terbesar dunia yang menguasai pasaran halal datangnya daripada negara-negara yang bukan Islam mm. datangnya daripada Brazil, Indonesia, Rusia, India dan juga Amerika Syarikat. Manakala pengguna uh, pasaran pengguna yang besar ini datang daripada negara Islam mm -hmm. iaitu Indonesia, mm. Bangladesh, mm -hmm. uh, Mesir, malah Nigeria. Dan bila kita berkata kepentingnya industri halal ini dalam konteks Malaysia, ya. kita lihat betapa besarnya pasaran ini dan di mana Malaysia ketika hmm. ini. Jadi kita perlu mem membergiatkan usaha untuk menempatkan negara kita sebagai salah satu pengeluar terbesar hmm. ataupun di kelompok pengeluar terbesar yang mengeksport pemprodak dan juga perkhidmatan bagi industri halal ini sekurang-kurangnya. Inilah pentingnya supaya bila kita dapat menempatkan diri di kalangan kelompok ini, secara amnya, secara khususnya kita akan dapat meningkatkan Uh, ekonomi negara kita juga itu sendiri. Ya, betul. Bila Datuk uh, bercakap tentang perkara tersebut dapat meningkatkan ekonomi ya, ya. Uh, Madani ataupun ya. ekonomi Malaysia tersebut. Bagaimana sebenarnya ia juga dapat memberi impak uh, seperti yang Datuk kongsikan tadi, ialah kalau kita tengok uh, uh, ...melibatkan sehingga 2 trilion tadi ya. Uh, uh, dan itu adalah satu jumlah yang cukup besar bagi Sangat peringkat besar, dunia. Yes. Dan bagaimana ia dapat memberi impak kepada Malaysia sendiri? Macam mana Ya, kalau kita lihat hari ini ya. Uh, cabaran terbesar kita ialah untuk mem memperbanyakkan pengeluar-pengeluar produk halal eh? uh -huh. dan uh, usaha ini tidak boleh uh, dilakukan hanya sekadar kempen ataupun yeah. orang kata apa retorik saja eh? uh, tetapi perlu kepada usaha yang komprehensif dalam usaha nak melahirkan industri halal pelayar industri halal ini dan uh, kalau mengikut rekod Malaysia hanya a mencatatkan lebih kurang 7000 7500 7500 pemegang sijil halal. Wow. Berbanding dengan kita punya penduduk penduduk walaupun kita 33 juta 35 juta tapi yang muslim kita lebih kurang 60 juta bermakna hampir 20 juta penduduk muslim. Mm -hmm. tapi pengeluarannya ni hanya 7000 pemegang sijil lah baru, baru 7500. Mhm. Mm dan 70% daripada pemegang sijil halal ni ialah non-muslim. Oh. Tidaklah kata kita kita kata itu satu benda yang membimbangkan mem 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 dan kita pun memang nak juga mengharapkan uh, pengeluar produk halal non-muslim ni mengeluar mendapatkan sijil halal itu satu yeah. saya so, so, pada saya itu satu kelebihan dan Betul. satu dakwah kita juga. Betul. Apabila orang non-muslim ...mahami konsep halal dan taqibah itu... ...dan secara impaknya kita dapat manfaat itu. Betul. Jadi ke masa hadapan, kita melihat masa depan dalam dalam konteks ekonomi madani. Malaysia harus mengambil peranan yang besar. Dan kalau kita lihat, contohnya Thailand. Hmm. Thailand telah melancarkan status mereka sebagai... ...halal kitchen, world halal kitchen maknanya dapur halal dunia mereka itu meletakkan status mereka di Thailand negara Thailand itu sendiri nak meletakkan hmm. mereka sebagai pengeluar halal dunia yang pertama Aha. jadi bayangkan kita dengan Thailand sepatutnya kita jauh lebih ada keupayaan itu dan inilah yang pada kami pentingnya Malaysia Halal Expo ini untuk nak membangkitkan kembali kesedaran dan juga Uh, minat sama ada pl uh, player pemain industri halal yang oh. baru dan pema pemain industri halal yang sedia ada melonjakkan lagi uh -huh. uh, keupayaan mereka dan prestasi mereka dan pada saya ini bertepatan dengan konsep Malaysia Madani uh -huh. kerana konsep Malaysia Madani itu menekankan konsep penekanan kepada nilai-nilai kemanusiaan, yeah. sejagat dan pada saya halal mm -hmm. ini merupakan satu Uh, pendekatan ataupun nilai yang universal. Betul. Semua orang di dunia ni pada saya uh -huh. ke, uh, termasuk orang non muslim, masyarakat uh -huh. non muslim memang uh, mengiktiraf konsep halal ni dan mereka mencari sekarang ni. Sebab itu pasaran halal uh -huh. lah, seperti uh -huh. yang Dato' tu airul sebutkan tadi tidak terikat kepada pasaran orang ya, muslim betul, saja. Betul, dia tidak terikat kepada umat hmm. Islam saja yang bukan Islam juga turut dapatkan sijil halal kita juga. Betul. Untuk, untuk kita menawarkan. Kan. Baik Datuk sedikit uh, uh, mungkin boleh wawarkan kepada rakyat Malaysia, luar sana berkenaan dengan Malaysia Halal Expo yang akan dianjurkan bila dan juga di mana. Okey. Ya. Uh, So? exposure Malaysia, Expo Malaysia 2023 uh, insyaallah akan di uh, buat pada 1 hingga 3 September ini Jumaat okay. Jumaat uh, hingga Sabtu dan dari uh, da bertempat di uh, Minds International Exhibition and Convention Center MIECC Aha. and then uh, daripada 10 pagi hingga 10 malam dan konsep uh, pameran ini ialah uh, pameran dan jualan yang mana kita memberi peluang hmm. kepada pemuda-pemuda ya bukan hanya untuk mempromosikan malah mereka boleh terus memasarkan produk mereka kepada pengunjung-pengunjung yang hadir. Okay, okay. Wow. Namun uh, apa uh. yang kita nak tekankan di sini ialah platform Malaysia Halal Expo ini uh, kita nak jadikan di satu medan. Uh -huh. Satu medan platform yang untuk kita yeah. beri ruang uh. kepada pempamer-pempamer kita uh -huh. khususnya uh, untuk mendapatkan maklumat uh, mengenai uh, pentingnya persediaan halal. Yeah. Kita sedia maklum, seperti mana Tuan Haji maklum tadi, Presiden uh -huh. saya maklumkan pemegang sijil halal di Malaysia tidak ramai. 7,500 sekitar Jadi ini antara pendarahan ha. yang perlu kita lakukan dan yeah, mereka betul. perlu untuk hadir yes, ekspo betul. nanti. Baik, yes. terima kasih. Saya ucapkan kepada kedua-dua tetamu saya, hmm. Tuan Haji Muhammad Sahab bin Madid, selaku Presiden Dewan Perdagangan Malaysia dan juga Datuk Haji Khairul Syahril Hamzah merupakan pengurusi Penganjur Malaysia Halal Expo InsyaAllah ada kesempatan nanti kita boleh yeah. berbincang dengan lebih lanjut lagi lah Ok, dan insyaAllah sebentar lagi para penonton, kita akan ke cerita pagi Kelantan, iaitu yang akan berkongsi berkenaan dengan STEM Merdeka PPAK. Silakan